Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat popiah buncit inti sardin. Okey, jom kita tengok caranya. Okay, ni kita untuk inti dia kita ada sayur kubis, carrot, lepas tu tauge. Kita gaulkan dulu sebati. Bagi dia sebati dulu sayur kita ni. Sayur ni kita tak perlu masak pun. Dia sayur segar. Setelah kita sudah gaul sebati tu, kita masuk ke ikan sardin. Tak payah masuk ke kuah ikan sardin ni deh. Masuk ke ikan saja. Lepas tu kita hacu-hacu ke dengan sayur ni. Bagi dia sebati. Gaulah sebati sampai ikan kita ni dia hacu deh. Ini kita sediakan kulit popiah deh. Lepas tu kita ambil iti. Iti tu kita letak banyak-banyak lah. Tu gulung macam buat popiah biasa lah deh. Lepas tu kita gamkan dengan air. Okay, inilah hasil popiah yang telah siap saya gulung deh. Lepas tu bolehlah kita nak goreng. Okay, minyak kita ni sudah pun panas, kita goreng popiah kita buat tadi. Api tu jangan terlalu besar lah deh. Sebab kita takut dia hangit. Kita goreng sampai dia garing lah popiah kita ni. Okay, nampaknya popiah kita ni sudah pun garing lah deh. Jadi bolehlah kita angkat. Terus ke minyak dia. Okay, inilah hasil popiah buncit ikti ikan sardin yang telah siap kita goreng. Lepas tu kita nak buat sos pencicah pula deh. Okay, kita masukkan 10 ulah bawang putih ke dalam blender. 2 biji cili cili besar, cili merah. 10 tangkai cili padi. Okay, kita masukkan air. Kisar sehingga halus ke semua bahan yang kita kisar tadi. Lepas tu kita biarkan dia mendidih supaya hilang bau lada maung dia tu kan. Kita kacau biar dia mendidih. Okay, setelah dia sudah mendidih agak lama tu, hilang maung dia, saya nak masuk ke cuka. Cuka ni saya letak ke satu senduk ni. Okay, kita letak ke gula. Gula ni kena letak ke lebih deh. Sebab dalam sos pencicah kita ni, kita nak kena ada rasa manis dengan masak. Masak cuka tu lah. Biar kata kita buat tu biar kau, biar sedap. Lepas tu letak sedikit sahaja garam. Garam tu jangan banyak. Nanti dia masing. Kita kacau. Kacau lepas tu kita rasa lah dah. Biar ada masing, manis. Lepas tu sedikit masing. Lepas tu memang ada rasa pedas lah. Kacau bagi sebati tu. Okay, lepas tu siap kita letak bahan-bahan saat ni. Kita nak letak ke bacu hai tepung ubi kayu. Pekat ke colik kita ni. Kita kacau. Lepas tu kita biarkan kuah kita ni yang kata jenis dulu. Bila kita letak tepung ubi kayu tu dia keruh. Kita biarkan dia jenis. Biar dia masuk tepung kita tu. Setelah sos pencicah kita ni sudah pun masuk, bolehlah kita tutupkan api deh. Lepas tu akhir sekali kita letak ke biji. Lepas tu kita kacau. Kalau letak biji ni kata dia lagi menarik. Sos pencicah ni boleh makan dengan apa-apa sahaja jenis seafood. Ini kita ada popiah yang kita buat tadi. Saya telah potong deh. Kita potong popiah. Lepas tu kita ambil colik yang kita buat ni. Kita top atas popiah. Nampak tak sos dia ni? Colik dia. Pekat. Nampak sangat. Kata menyelerakan lah. Ada rasa pedas, masin, manis. Lepas tu sedikit masin. Memang kena orang kata colik ni lah. Bergantung pada colik ni lah sedap deh. Makanan kita tu. Kalau colik tak sedap jadi tak sedap walaupun popiah ni sedap pun. Ni hasil dia. Kalau nak sedap lagi tabur kacang tanah atas popiah ni. Pada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.